Bayangkan buli bukan sebahagian daripada alam kanak-kanakku, di mana aku mempunyai kuasa menghentikan buli. Asal di sini, ini tempat aku. Wow. Aku impikan zaman kanak-kanakku seperti rakan-rakan yang lain, di mana aku bebas melakukan apa yang aku inginkan. Di manakah keadilan? Sampai bilakah ianya akan berterusan? Kenapa Adam? Boleh cikgu bantu awak? Saya dah tak tahu cikgu. Kenapa? Cuba awak cerita dengan cikgu. Okey, kamu tahu tak kenapa saya panggil kamu? Saya nak kamu jumpa seseorang hari ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Abang cikgu. Oh, baik. Anak-anak, ini kawan cikgu. Lazrul. Bukan seronok pun jadi kaki buli. Banyak yang kita rugi. Saya nak awak semua jangan jadi kaki buli. Tapi jadi kaki baca buku. Lagi bagus dan berfaedah. Boleh? Kuasa untuk hentikan buli. Cari cara penyelesaian terbaik. Dapatkan bantuan. Jadikan kawan bukan lawan. Jom hentikan buli.